Melaka sebuah tamadun yang besar. Kalau dia tidak besar, mana mungkin perkabaran tentang Melaka sampai ke Portugal. Kalau Melaka tidak besar, mana mungkin catatan-catatan sejarah Melaka itu sampai berada di China dan Belanda. Melaka besar dan kisahnya tentu besar. Dan pengalaman jatuh dan bangun Melaka itu bukan pengalaman drama kecil-kecilan. Tetapi dia sebuah produksi yang sangat besar yang harus kita pedomankan dan perceritakan bersama. Tuan-tuan dan puan-puan, bila bercakap tentang Melaka, Melaka ini beberapa teori yang menyebutkan tentang kewujudan perkataan Melaka. Melaka ditubuhkan dalam tahun 1400. Tapi perlu kita ketahui di sini bahawasanya bukan bermaksud sebelum 1400 itu tidak ada orang menginap menetap di Melaka. Tidak, masih ada orang-orang laut, masih ada orang yang disebut sebagai orang-orang penadalaman, orang selat yang berada di Melaka. Tetapi mereka ini sekadar hidup sekadar hidup 1400 barulah dibuka establish as Melaka tu pada tahun 1400 oleh para cuma kita nak berbahaskan di peringkat awal ini bagaimana perkataan Melaka itu terbit kalau dalam teori yang paling terkenal yang turut terdapat dalam makalah-makalah uh, teks sejarah anak-anak kita di sekolah iaitu tuan-tuan pun juga boleh mengesahkan apa saya juga pernah mem, mempelajarinya di sekolah begitu juga Ustaz Anas dan semua orang ialah kita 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 membacanya kita melaluiinya dalam buku teks sekolah kita melayari kisah itu bagaimana para Parameshwara sedang uh, daripada Sungai ujung sehilap saya, saya kan kemudian uh, lari daripada Palembang lari ke Temasek eh, Singapura kemudian uh, apa namanya berlaku kes dengan Temari kemudian tak apalah uh, itu okey dia sampai ke Melaka itu dia melihat dia punya anjing buruan dia ditendang oleh pelanduk kemudian dia kagum dengan tempat itu dan masa tu dia tersedak Dia bersandar di satu pokok Kemudian dia nak buka negeri Di negeri itu Di tempat itu Maka dia bertanya kepada para pembesar dia Pokok apakah ini yang minta bersandar Maka kata uh, para pemisah dia Ini pokok Melaka tuanku Maka Terus peramai Menamakan negeri itu Dengan nama Melaka Namun Menariknya Kisah yang sama Terdapat di dalam Sejarah penembuhan Majapahit Bila mana Raja Majapahit juga Ketika mana nak buka Kota Majapahit Negara Majapahit Dia bersana ada satu pokok Dia lihat Dia punya anjing Dia ditenang oleh pelanduk Kemudian dia bertanya kepada Para pembesar dia Pokok apakah ini Yang sedang beta bersandar Maka jawab pemisah dia Pokok Maja Pokok Maja ni Seingat saya pokok asam kot ha? Kemudian Maka dia pun menamakan negeri dia itu dengan nama Maja pahit. Maka disinilah bermula polemik dalam kalangan ahli sejarah akademisyen mengatakan siapa yang tiru siapa ataupun adakah itu sekadar uh, legend, sekadar uh, mitos uh, penceritaan yang mana pada zat, pada pada era itu memang bila disebutkan tentang cerita penubuhan negara antara yang kisah-kisah yang menarik orang akan sajikan cerita yang begitu sanak di pokok dan nama kasih pada nama pokok secara logiknya mustahil lah untuk kedua-dua cerita ini berjalan seiring begitu either ada orang tiru ataupun ada orang yang pakaikan sejarah itu dengan tulisan-tulisan fantasi bayangan dia dan kemungkinan orang itu orang yang sama orang yang menulis tentang Majapahit dan orang yang menulis tentang Melaka orang yang sama ketika menggambarkan kis tentang kisah penamaan Melaka itu saya juga tak tak mengkritik teori ini dengan kritikan yang datang daripada saya sebagai orang awam tetapi saya uh, memetik kritikan ini daripada Profesor Ahmad Adam uh, seorang pakar sejarah uh, Malaysia yang pernah bermastodin di Oxford di UMS dan dia memang ada beberapa perbalahan dengan uh, Profesor Musa Hashim Profesor Abdul Muati tentang uh, isu Melaka isu hantu tapi kritikannya itu terdapat ada logiknya lah tapi saya sekadar memberikan kepada tuan-tuan untuk menilainya lah. Uh, seterusnya, saya nak datangkan teori lain. Ya, teori lain ini saya dapat daripada kami sebut sebagai Walid lah Muhammad bin Ibrahim al-Shatari ni Mengatakan uh, Melaka ini datang daripada Al-Mulk Al-Mulk ni kerajaan Tabarakallazi biadihil mulk Al-Mulk ni kerajaan Melaka uh, Yang meliku mulkan Melaka itu datang daripada Al-Mulk bermaksud kerajaan Kalau kita terima teori Melaka itu Mim Lam Kaf Ka Mim Lam Kaf Ka Jadi kita uh, kena bertolak ansur dengan perkataan melaka itu datang daripada surah al muq datang daripada kerajaan tetapi kalau kita berpegang kepada melaka itu ejaannya seperti qadah qaf bukannya kaf qaf melaka juga ada sandaran teorinya ini sumber daripada penulisan-penulisan para sejarawan Indonesia mengatakan malaka kalau kita terima dari malaka kaf yes uh, that was the theory lah uh, one of the theory kalau kita terima ejaannya itu sebab saya kena bagi macam ni kita kena faham sistem ejaan zaman dulu ha, saya takut nanti saya tak mau kita meletakkan kita punya siri ini terlalu rendah kita punya nilai kita nak kita letak standard kita tinggi ya, jadi saya kena kemukakan kalau kita katakan qaf Qa malaqa seperti mana ejaan qadah of sebab melaka datang kemudian antara teori yang diusulkan ialah malaka datang daripada perkataan laqa laqiya liqa iaitu apa pertemuan jadi uh, logiknya ada kerana uh, liqa melaka merupakan tempat pertemuan perdagangan di antara timur dan barat laluan di antara angin uh, timur dan barat pertukaran di situ uh, pada moni kedudukan yang sangat strategik antara bain nasi walahin jadi itulah tempat pertemuan di antara pedagang daripada saya ulang dah barat dan Eropa barat dan timur India dan China Eropah bawa ke sini itu adalah lokasi pertemuan dia laqa liqa itu malaqa bermaksud malaqa mim itu bermaksud apa nama isim makan dalam dalam kaedah Nahung kita sebut sebagai isim makan lah itu tempat pertemuan macam sajada masjid tempat sujud ta'am makan mat'am tempat makan malaqa jadi tempat tempat pertemuan jadi ini juga saya ingat Uh, saya pernah terbaca dan pernah terdengar beberapa orang penulis daripada Indonesia yang, yang mengemukakan teori ni Jadi saya, saya meraihkan Saya tidak datang uh, kali ini untuk mengatakan yang mana yang paling betul Saya serahkan kepada tuan-tuan Dan tuan-tuan mungkin tak perlu pilih kot yang mana paling betul Dia bukan satu menu hidangan yang untuk kita makan Dia satu list of theories yang kita harus raikan. Maka kita akan bermula dengan para Yang seorang anak raja di Palembang Berlaku krisis di tempat dia Dia lari bersembunyi Dapatkan perlindungan dekat Temasik. Bila dia termasih Semua sejarah menyetujui Ada seorang lelaki Kita sebut sebagai duta lah Duta Kerajaan Siam yang masa tu ada kedaulatan ataupun ada pengaruh ataupun ada kerajaan dekat Temasek Singapura sekarang iaitu bernama Temagi. Dia layan parameswara dengan baik di, di Temasek tetapi ada sejarahnya parameswara bunuh dia. Dan bila dia mati tentera-tentera Temagi ni ataupun Kerajaan Siam memburu parameswara-parameswara cross lautan pergi sampai ke Muar naik sampai ke Melaka. Dan di situlah dia membentuk negeri Melaka seperti mana yang saya katakan sebentar tadi. Jadi kenapakah para Mesora membunuh Temagi? Kita dah pernah cerita kot iaitu kerana perasaan orang Melayu, orang yang ada jurai Melayu ni dia tak selesa kalau bangsa lain duduk merintah tanah dia sebab Temagi tu bangsa Siam walaupun Temagi diceritakan dalam sejarah baik dengan dia layan dia, hormati dia, muliakan dia tetapi sebabkan dia tak boleh tengok bangsa lain rule dia di tanah dia bagi dia itu tanah-tanah Melayu tanah Nusantara bagi kesedaran akan alam Melayu itu telah pun ada sebelum terbentuknya Melaka kesedaran kecintaan kepada sebuah uh, samudera sebuah pentas Sunda sebuah alam Melayu itu sudah pun ada sebelum terbentuknya Melaka jadi kerana itu para mesyuarat tak boleh terima ada bangsa lain yang duduk rule di tanah air walaupun uh, termasuk bukan dia punya tetapi dia merasakan itu uh, jadi itu persoalannya Mai mana satu kesedaran geografi yang mengesahkan ini wilayah Nusantara Melayu yang menyebabkan dia tak boleh terima bangsa Siam rule di tanah kepulauan Melayu ini menyebabkan dia bunuh temagi meskipun disebutkan dalam sejarah secara mutawatirnya iaitu temagi memang baik Parameswara uh, para menerima memerintah Melaka 1400 sampai 1414 14 tahun yang menarik dia adalah apa masa dia mengasaskan Melaka uh, masa tu saya kata tadi di Melaka dah ada ada orang-orang selat orang-orang laut yang pakar ilmu lautan yang pakar ilmu hutan depa ni tak membentuk negara pun sebab depa tidak ada pengalaman itu Parameswara anak raja. Jadi ada pengalaman pentadbiran. Jadi rakyat yang duduk ada di bawah ini Marhain ini boleh terima kesultanan Parameswara sebagai ketua dia meskipun Parameswara datang daripada luar selagi dia masih lagi berkongsi ras dan jurai yang sama. Dia boleh terima dan dia pun tak komplain, tak mai hingat-hingat, tak mai buat revolusi. Hang ni siapa mai tempat kami nak nyak kami? Kan mereka faham. Mereka ada semuanya. Mereka ada kepakaran lautan, tahu selok-belok pulau, depa tahu selok-belok ilmu hutan dan makanan. Tetapi satu benda yang depa kurang ialah leadership, kepimpinan itu yang para mesurah datang dan lengkapkan itu berlaku di dalam sejarah dunia pun kadang-kadang rakyat negara itu kawasan itu dah memiliki segala-galanya tetapi kenapa mereka tak naik dan maju kerana mereka tidak ada leadership itu berlaku di Mekah dulu zaman jahiliah tuan-tuan bercakap tentang orang-orang Mekah orang jahiliah Abu Jahal pandai digelar Abu Hakam dulu Sayyidina Umar pandai uh, semua geng-geng cerdik-cerdik belakang ni Sayyidina Osman ini sebelum Islam Kenapa kau Mekah masih lagi tak ke mana, hanya duduk di situ, hanya menerima tetamu datang, tak bangun seperti mana empire Rom dan Parsi sebelumnya? Kerana leadership itu tidak ada. Hingga bangkit seorang lelaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan pimpinan wahyu dan juga kredibiliti yang ada pada baginda menyebabkan akhirnya less than 15 years Islam dah berjaya merebankan Rom dan Parsi simultaneously zaman pimpinan Umar. Maka itu menunjukkan leadership. Walaupun orang tu ada segala-galanya tapi leadership dia tak ada. Dia takkan bangkit tinggi memuncak hanya sekadar berada di situ dan tidak jatuh di bawah dia akan bermain di era itu jadi itu yang berlaku di Melaka datang para mesuara dia meletakkan Melaka pada tahap yang tinggi dengan kepimpinan yang ada pada dia tanpa dia mengkhianati rakyat di bawah dia dan tanpa rakyat di bawah dia itu mengkhianati dia apa yang menarik yang mengisi ruang perbincangan tentang para mesuara ini ialah zaman itu adakah Syed Abdul Aziz yang turun daripada kapal mengislamkan raja adakah raja itu adalah para mesuara Sejarah berbeza pendapat Kemungkinan raja itu adalah, adalah para mesuara Kebanyakan mengatakan begitulah Para mesuara sendiri Diislamkan Ada yang mengatakan Tidak Bukan para mesuara Sebab rombongan Syed Abdul Aziz itu Bila dia teliti ke dengan tahun Dia bukan tahun para mesuara Dia tahun cucu para mesuara Sultan uh, Raja kecil besar pada masa itu Sultan Muhammad tak silap saya Ada yang mengatakan bukan uh, Megat Iskandar anak dia. Jadi tak apalah ala kulihal cerita ni memang ada dalam hikayat raja-raja pasai dalam sejarah Melayu dalam surah al Salatin dan dipersetujui memang berlaku kisah kedatangan Said Abdul Aziz datang rembang naik kapal daripada Mekah turun main di tengah-tengah pesisir pantai semayang di situ dan para mesorah dah mimpi dah semalam tentang kedatangan dia maka tengok dia bangkit duduk sujud bangkit duduk sujud tu maka orang heran maka bila panggil dia cerita maka dia ajak para mesorah tentang Islam dan Para besar pun menerima Islam. Baik. Saya tuan-tuan, disebabkan Melaka ini sebuah kisah yang besar yang saya tak boleh buat main-main kerana ini amanah yang saya pikul untuk contohkan kepada tuan-tuan. Maka saya menyediakan satu nota yang berteknologi tinggi. Sana gila teknologi tinggi Unice X Unlimited Jomlah join grup itu Kalau tuan-tuan rasa macam tak mau dengar sekarang pun Tuan-tuan boleh dengar pada masa depan Sebab ini adalah komitmen uh, bayaran sekali seumur hidup Tanpa iklan, tanpa tapih, tanpa lapik lah untuk memberikan satu pendokan dan perkongsian yang sangat eksklusif yang tidak dapat disaksikan di mana-mana channel dan orang yang lain. Siri Empire, 47 episod dan insyaAllah akan datang episod yang ke-48, siri kuliah konspirasi dan juga siri istimewa dokumentari konspirasi. Video ni memang tak boleh langsung diupload, Memang tak lepas. ayo kita daftar sekarang. Saya mengharapkan para empayar Rian sekalian. Jomlah. Lagi cepat anda masuk, lagi cepat anda dapat akses. Ada satu hologram. Ya, Jadi saya buat uh, nota yang sangat betul. Sekarang kan sekarang ni zaman artificial intelligence. Ya, jadi zaman-zaman yang Honda 5G, zaman apa? Chat GPT. Jadi saya pun ambil semangat itu untuk bersaing dengan zaman. Jadi saya perlukan buat satu bahan yang berteknologi tinggi. Inilah nota saya. saya kerak kotak-kotak buku saya. Ini untuk nak bagi tuan-tuan faham. Kalau kalau ada whiteboard ni saya nak susun bagi sepanjang tu. Ini uh, suara Satu Pak tu yang biasa tu Pak Kemudian anak dia Nampak saya nampak macam tu Empat tahun ni Sepuluh tahun kan Tapi ada lapan orang Ini nak bagi tuan-tuan faham Mula-mula Nampak Ustaz kan eh? Para Okey tahun Sebelum Pak ratus sebuah Pak empat Kemudian Sultan Iskandar Shah Sebelum empat ratus empat belah Sampai sebut satu empat dua empat Yang tuan-tuan nak saling memboleh ni Okey ni sepuluh tahun Begat Iskandar Shah Lepas tu Sultan Muhammad Shah Saya kata tadi Cucu dia tu yang dikatakan inilah uh, raja kecil besar yang diislamkan oleh Syed Abdul Aziz tu adakah dia ataupun orang lain sebab tarikh rombongan itu sampai duduk dalam widin yang ni dalam 14.28 macam tu kot jadi mungkinkah yang ni Tuan Muhammad Syah dia perintah 20 tahun lama tu kot 14.24 sampai 14.44 Sultan Ibrahim Shah ni Abu Syahid pendek lah pasal sebagai uh, kotak yang kecil dia 2 tahun ni 14.44 sampai 14.46 why? kita ada cerita kemudian Sultan yang terkenal Muzaffar Shah 14.46 14.56 10 tahun saja. era inilah era siapa? era Constantinople Al-Fatih pada lima dalam Widi Sultan Muzaffar Shah maksudnya masa Al-Fatih sedang berada di Constantinople Muzaffar Shah berada di Melaka kemudian Mansur Shah Sultan Mansur Shah ini zaman-zaman hantu lah terkenal dia berkata lama tuan tuan 56 sampai 77 berapa? Uh, 21 tahun kemudian Sultan Alauddin Rakyat Shah ni yang orang katakan macam Sena Umar lah. kemudian anak dia Sultan Mahmud Shah 1488 sampai 1511 ni paling lama 23 tahun macam tu Mahathir dia kata tu, 23 tahun lah. ok jadi ready kita akan bedah satu persatu. Tak tahu dan uh, saya ingat saya tak, mungkin tak sempat habis. Okey, tapi yalah uh, kita boleh guna lah kan. Ni nampak tu. Nampak tak? Teknologi tinggi kan. Saya teringat dialog dalam cerita Kingsman. Ya, bila mana perempuan pembantu kepada orang jahat tu dia kata kenapa zaman teknologi sekarang ni semua orang dah pakai komputer semua bos masih lagi tulis atas kertas maka dia kata ini teknologi dia ialah kerana dia tak boleh dihack. hack saya tak mahu orang hack saya punya notar jadi saya buat tu sebab aku tahu kau tak boleh hack kata ni Baik tuan-tuan Zaman Parameswara dulu 1400 eh 1400-1414 Saya rasa 14, 14, cerita dah tadi pasal uh, Temagi Pasal uh, pada mana anak, anak raja Palembang tu Dan pasal rombongan Syed Abdul Aziz Saya ingat yang itu selesai Saya tak mahu pergi panjang-panjang ini Pasal bila sebut pasal Melaka ada bab lain lagi Kemudian saya nak pergi terus kepada Pasca 1414 14, sampai 1424 10 tahun Megat Iskandar Shah Ingat itu kena hapai Parameswara Megat Iskandar Syah ingat. Parameswara Iskandar. Zaman ini, 10 tahun zaman pemerintahan Megat Iskandar Syah. Zaman ini, zaman Sultan Megat Iskandar Syah. Dia memang memuliakan Islam. Cuma, saya tak jumpa lagi catatan yang dia dah instil hudud kat tak Melaka tak ada tapi dia memang memuliakan para pedagang Arab. Okey, satu. Yang keduanya dia buat satu kuartus khas untuk para pedagang Arab bila mai ada kawasan rehat khas untuk para pedagang Arab. Maksudnya uh, dia memuliakan para pedagang Islam pada masa tu. Kemudian, apalagi Sultan Muhammad Sultan Iskandar Shah buat. Pada masa ni dia hantar rombongan dia pergi berjumpa dengan Maharaja Yunli di China. seingat ingat saya Maharaja Yunli ini zaman Dinasti Ming di China. Era ini 14, 14 sampai 14 24. Saya ingat saya DP tahun Dia sendiri pergi ke China pada masa itu Cuma ada catatan menyebutkan Laksmana Cheng Ho dah ada. Cuma problem saya adalah ada catatan tentang Laksmana Cheng Ho dia pernah menewaskan seorang lanun paling besar di Nusantara. Uh, Yong Li kot nama dia. Cina. dialah paling buat paling menyusahkan orang di Nusantara. Dia buat kacau di Aceh, dia buat kacau di Palembang, buat kacau di Melaka, buat kacau di seluruh kawasan Nusantara lah. Jadi Cheng Ho ni datang tak dapat tangkap dia buat balik ke Cina Sebab dia dia, dia dia rakyat China. Ha, jadi Maharaja uh, Laksmana Cheng Ho yang datang tangkap dia dan bawa balik dia menghadap Raja Cina problem dia adalah catatan itu terdapat dalam catatan di Indonesia dan juga catatan Cina cuma problem dia adalah tahun tahun itu ialah tahun 1407 kalau 1407 dia era ini isu dia isu saya adalah apa zaman nanti Sultan Mansor nanti zaman Hang Tuah pun ada cerita cengguru masalah dia zaman Sultan Mansor tu bila tuan-tuan ni 1456 dia 1407 1456 dia main dalam era... 49 tahun. Logik dia masih hidup. Tapi umur dia dah berapa? 1407 masa tu dia dah jadi warrior Panglima Laksamana dah. 1456 ni umur dia berapa? Tapi masih lagi logik lah. Cuma sebab dalam catatan Zaman Sultan Masa pun dia dia masih lagi hebat warrior. Itu krisis saya. Saya baca buku ni habis. Tapi ni buku Indonesia. Lebih banyak cerita ini catatan sumbangan Laksamana Cheng Ho di Indonesia berbanding Melaka. Banyak. Whole buku ni cerita pasal Indonesia dengan Cheng saja. sahaja. Aceh, Batu Ba Batam apa semua tu lah Masalah lah semalam bantu buat masjid di Aceh rapat dengan kesultanan dekat apa demok apa semua tu lah ada satu bab yang kecil tentang cikgu di Melaka tak boleh salahkan orang Indonesia mereka menulis kita bercakap saja. saya tak jumpa lagi tentang cikgu dan Melayu Melaka melainkan beberapa petikan ceramah para pesyarah para asatiza dan mungkin beberapa artikel kecil berbanding mereka yang menulis dengan tebal dan kita tak boleh kata orang Indonesia ni kuat klaim <laughs> dia pun rajin menulis uh, masalah dengan saya bila saya baca banyak sangat inilah masalah saya saya nak kursi mana satu pun tak tahu tapi tak apalah saya sedaya upaya nak pastikan benda yang sampai kat tuan-tuan itu banyak padat itu tujuan saya kadang-kadang saya berbincang dengan Ustaz Anah tak apa ke kita buat background ni tak pasal macam menunjuk ke tapi saya dalam dalam arti kata nak nak, nak, nak semangat saya kata okey lah kot ya, biar apilah mungkin okay, satu hari nanti akan ada orang kata macam tu akan akan ada orang yang mengkagumi ala kuliah saya nak bagi tahu saya nak bagi tuan-tuan yakin sebab tu buku-buku yang saya sediakan semua ni bawa banyak-banyak ni semuanya datang daripada belakang ni dan semua cerita empayar yang kita cerita sebanyak 33 episod ni semua datang daripada belakang ni Arab, Melayu, orang putih untuk tuan-tuan Ya, macam betul benar kita bagi tahu tadi lah selama inilah kalau kita mati inilah antara benda yang kita nak wariskan. Tuan-tuan hidupkanlah hidup tuan-tuan hidup, dengan pembacaan. Hidupkanlah kematian tuan-tuan dengan amalan. Ingat kena banyak baca tuan-tuan. Banyak baca. Kalau tuan-tuan merasakan ronok ah Ustaz Nur banyak dia tahu. Saya tak tahu banyak, saya baca banyak. Kalau tuan rasa, mengarutlah dia ni, cakap lompat sana lompat sini, jangan baca buku tak tahu lah saya tu. perjuangan saya tuan-tuan saya nak orang Malaysia ni kena banyak baca buku jadi ah uh, itu contoh dia saya boleh pasal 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 dalam bacaan saya ni ada contoh pasal Ho tangkap uh, lanun saya pasal, pasal, pasal baca, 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 saya baca-baca tu saya, contoh macam ni bila saya main bab ni saya teringat oh aku pernah baca buku Ho dulu ni ni saya baca lama dah ni zaman saya universiti dulu mabuk lah jadi saya teringat ada buku Ho ni jadi tu yang saya kata dia datang subuh yang pelbagai. Jadi menyebabkan saya cuba nak kompreskan masuk dalam semua dalam payar agar ia jadi institusi dan madrasah bukan jadi satu konten biasa media sosial. Baik, maka Sultan Megat Iskandar pergi ke China dengan beberapa orang rombongan dia saya rasa nama utih orang uh, diiringi oleh Cheng Ho pi mengadakan hubungan dengan kerajaan China masa tu kerajaan uh, dinasti Ming yang best dia tuan-tuan bila uh, Sultan Iskandar Shah ni balik Megat Iskandar Shah ni eh, balik Maharaja China kirim beberapa orang mahir tukang mahir kayu orang China pulang ke Melaka saya tahu nanti orang yang golongan tak asuk Melayu ni dia akan kata Melayu pun pandai kayu saya tak nafikan rumah eh. saya pun orang Melayu kayu orang Melayu buat memang cantik. Tapi ini fakta sejarahnya lah orang tukang-tukang kayu mahir uh, China dibawa pulang ke Melaka untuk membantu membina masjid negeri Melaka. Teori ini tak pelik kerana apa masjid raya Melaka dan masjid-masjid awal Melaka ada ciri-ciri Cina. -ciri ini juga disebutkan oleh Buya Hamka dalam buku dia Sejarah Islam. Saya bisa baca dulu. Saya ingat lagi. Jadi tak pelik. Kalau kita jumpa masjid-masjid lama Melayu, ada unsur Cina kerana ini. Okey? Ha, baik. Tanpa kita menafikan ramai orang Melayu yang mahir kayu. Ha, tapi sebenarnya, sebenarnya Melayu lebih mahir besi. Kita, kita orang nampak Melayu pandai kayu sebab kita beranak di rumah kayu, Tok Tok Wan kita rumah kayu, mahir, betul mahir. Tetapi padanan yang sebenar Melayu itu pada besi, mahir besi. Tanpa menafikan mereka mahir kayu. Tetapi kemahiran besi itu ada. Lebih sosok dengan Melayu. Baik, selesai Sultan Iskandar, Megat Iskandar Syah. Macam laju je tak ada syuta-syuta lain yang contoh panjang Jadi ingat Tadi satu empat Satu sebelum empat sampai satu empat tahun Empat 10 Empat belas ton Ini sepuluh Empat empat sampai empat belas dua puluh empat Senang nak ingat Empat tahun 10 Sepuluh ton Dia habis kat empat belas dua puluh empat